Pada suatu hari, Tuan Syekh Alam di rimba bertitah kepada sekali isi rimba. Katanya, supaya lebih berwaspada. Hal ini kerana Tuan Syekh Alam di rimba berfirasat bahawa akan terjadi sesuatu kepada sekali isi rimba. Baginda berpesan jika terjadi sesuatu kepada mana-mana isi hutan, perlulah berjumpa dengannya selama 7 hari dan perlu membawa makanan serta kayu sebagai tanda bersahabat. Pada suatu hari, Sang Kijang pergi bermain-main sambil mencari mangsanya. Maka, ia pun sampai di tepi Sungai Tinam dan Sang Kijang sangat takjub akan keindahan sungai tersebut. Sang Kijang pun segera memberitahu Sang Badak, Sang Kerbau, Sang Seladang, Sang Rusa dan lain-lain tentang sungai yang dilihatnya dan mereka segera ke Sungai Tinam tersebut untuk menangkap ikan. Setibanya mereka di sungai tersebut, mereka terus menangkap ikan dan mengumpulkan hasil tangkapan mereka di sebuah tempat. Mereka ingin menangkap ikan lagi dan Sang Beruang dengan segera menawarkan diri untuk menjaga ikan-ikan tersebut. Sang Kijang telah memberi amaran tentang raksasa yang ada di tempat itu. Namun, Sang Beruang yakin yang dia akan melawan raksasa itu jika dia muncul. Aku akan melawan raksasa itu dengan memijak dan memecahkan kedua-dua belah matanya, kata Sang Beruang. Setelah mendengar kata Sang Beruang, mereka pun pergi mencari ikan lagi dan meninggalkan Sang Beruang dengan ikan tadi. Tidak lama kemudian, setelah rakan-rakannya pergi menangkap ikan, tiba-tiba datanglah raksasa ingin meminta ikan kerana perutnya terasa lapar. Sang Beruang sangat terkejut apabila mendengar suara raksasa itu. Maka berlarilah Sang Beruang dalam ketakutan sehinggakan kepalanya terhantar ke kiri dan kanan kerana pada sangkaannya ia telah diterkam oleh raksasa itu. Sambil berlari, Sang Beruang pun menoleh ke belakang dan melihat raksasa itu tidak bergerak dari tempatnya. Dengan perlahan, Sang Beruang mendekati raksasa itu dan melihat habis ikan yang dikumpulnya tadi dimakan oleh raksasa. Hai Sang Beruang, mengapa engkau takutkan aku? Aku tidak akan memakan engkau kerana perutku sudah kenyang. Ambillah ikan di sungai itu banyak-banyak dan beri kepada aku supaya aku tidak akan memakan engkau, kata raksasa itu. Setelah raksasa itu berlalu pergi, Sang Beruang yang melihat ikannya habis dimakan merasa amat marah kepada raksasa. Menjelang petang, Sang Badak dan rakan-rakannya pun pulang ke tempat Sang Beruang dengan membawa pulang ikan yang banyak. Setelah sampai, mereka melihat ikan yang ditinggalkan tadi itu tiada. Lalu, Sang Badak bertanya kepada Sang Beruang. Hai Sang Badak, ke manakah perginya ikan kita tadi? Janganlah ditanya banyak-banyak, aku pun hampir dimakan oleh raksasa itu tadi, kata Sang Beruang. Apabila mendengar jawapan dari Sang Beruang, Sang Badak telah menawarkan diri untuk menjaga ikan itu pada keesokan harinya. Keesokan harinya, Sang Badak menjaga ikan itu dan dia menghidupkan api. Namun begitu, kepulan asap yang keluar dilihat oleh raksasa dan perlahan ia datang kepada Sang Badak. Sang Badak amat terkejut dengan kedatangan raksasa. Dia pun berlari lintang pukang sehingga badannya terluka akibat jatuh dan terlanggar pokok. Sang Kera yang melihat Sang Badak sedang melarikan diri seperti orang gila bertanya kepadanya mengapa tubuhnya luka. Aku baru sahaja berlawan dengan raksasa, kata Sang Badak. Selepas itu, datanglah Sang Harimau yang sedang mencari Sang Badak. Melihat akan keadaan Sang Badak, Sang Harimau pun bertanya apakah yang telah terjadi. Sang Badak mengatakan bahawa dia telah dicakar oleh raksasa semasa berlawan dengannya. Sang Harimau yang telah tahu akan kebohongan Sang Badak telah menyindirnya dan itu membuatkan Sang Badak tunduk malu. Sang Harimau pun membawa Sang Badak pulang untuk berjumpa dengan sekali isi hutan yang lain kerana bimbang akannya. Mereka yang melihat keadaan Sang Badak bertanyakan apa yang terjadi. Lalu, Sang Badak mengatakan bahawa dia dicakar oleh raksasa kerana permintaannya tidak dipenuhi sehinggakan mereka bergaduh. Namun, segala isi hutan berpendapat bahawa Sang Badak hanya menipu kerana jelas luka yang ada di badannya disebabkan duri dan dahan pokok.
Mereka pun berbincang untuk mencari jalan bagi melawan raksasa yang telah menganiaya mereka. Lalu, sang seladang memberikan pendapatnya. Aku ada mendengar kabar, kononnya ada seekor pelanduk jenaka yang terlalu cerdik dan kuat. Mendengar saja kata-kata sang seladang, mereka pun bersetuju untuk menemui pelanduk jenaka itu. Lalu, berangkatlah mereka menuju ke tempatnya. Setibanya mereka di situ, mereka terus memberitahu Tuan Syekh Alam di Rimba tujuan mereka datang ke sana. Mereka memberitahu bahawa mereka telah dianiaya oleh raksasa yang menghuni Sungai Tinam dan ikan-ikan mereka telah dirampas oleh raksasa tersebut. Tuan Syekh Alam di Rimba pun bersetuju untuk membantu mereka melawan raksasa itu. Berikan aku masa 7 hari dari sekarang. Aku akan pergi menangkap raksasa itu, kata Tuan Syekh Alam di Rimba. Selepas 7 hari, mereka pun berangkat bersama-sama. Setelah tiba di Sungai Tinam, Tuan Syekh Alam di Rimba pun mengarahkan mereka untuk mencari rotan untuk dibuat simpai. Setelah mendapatkan rotan, Tuan Syekh Alam di Rimba pun menyuruh mereka bersembunyi. Apabila mendapat arahan, isi rimba pun pergi bersembunyi. Selepas itu, Tuan Syekh Alam di Rimba pun menghidupkan api untuk membakar ikan. Asap yang keluar telah menarik perhatian raksasa, lalu raksasa pun menghampiri asap api tersebut. Apakah tujuan kamu datang kemari, wahai raksasa? Aku datang kemari kerana ingin meminta sedikit ubat dan sedikit ikan. Jawab raksasa itu. Selepas mendengar permintaan raksasa itu, Tuan Syekh Alam di Rimba memberitahu bahawa sebelum berubat, dia tidak boleh memakan ikan itu. Raksasa pun bersetuju dengan arahan tersebut. Lalu, mereka meneruskan sesi perubatan. Tuan Syekh Alam di Rimba pun mula memasukkan simpai itu pada siku dan lutut raksasa. Setelah itu, dia memasukkan sekali lagi simpai itu, sehingga raksasa tidak dapat bergerak lagi. Tuan Syekh Alam di Rimba menyuruh raksasa untuk memutuskan simpai itu, supaya tubuhnya kembali pulih. Namun begitu, cubaan raksasa gagal walaupun telah menggulingkan badannya berkali-kali di tanah. Tuan Syekh Alam di Rimba merenung muka raksasa itu. Kemudian, dicakarnya mata raksasa itu dengan taringnya. Raksasa meraung sehingga isi rimba mendengar. Seluruh isi rimba mula mendapatkan Tuan Syekh Alam di Rimba dan mendapati raksasa telah dikalahkan. Selepas kejadian itu, seluruh isi rimba bergembira apabila mereka dapat mengambil ikan di Sungai Tinam semula.